Okey, hari ni Dila akan review lip tint merah menyala by Shanina Natasha. Hari ni Dila akan review lip tint yang warna merah ni. So, jom kita pakai. Okey, dah siap. Sebenarnya Dila ada warna oren, ada warna pink. Tapi favourite Dila warna merah. Kedua warna oren. Warna pink ni bukan tak suka tau. Dia bukan warna pink. Kalau pakai yang pink ni, dia warna purple. Jadi macam gotik-gotik sikit kalau pakai. Jadi Dila paling suka warna merah nombor 1. Paling Dila suka. Kedua warna oren. Yang ni tak suka. Warna pink tak suka. Tak suka warna purple.